KPM. Hai, kemas baju. Kita nak balik kampung kejap lagi. Eh, tak sabarnya. Ada lagu kejap lah. Cikgu! Ya, Akmal terperanjat saya. Cikgu tak dengar ke saya panggil tadi? Oh, cikgu tengah seronok menari. Wah, cikgu ada apa ni? Cikgu dengar muzik, cikgu menari-menari sambil lipat-lipat baju ni, cikgu nak pergi mana? Cikgu tengah gembira sebab cikgu nak balik kampung nanti. Wah, cikgu! Tak ajak pun saya balik kampung, cikgu. Jom, kita balik kampung sama tapi kena menari dulu. Hah? Kena menari dulu. Macam gembira mana ke nak balik kampung? Macam mana nak menari tu, cikgu? Ah, jom, menari. Dengar. Okey, okey, okey. 3, 4. Balik kampung, oh, balik kampung. Hey, assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar semua? Selamat datang ke Prasekolah bersama dengan saya, Abang Akmal Nazri. Mula-mula semua sihat ke? Terbaiklah, alhamdulillah. Baik, hari ini saya pasti mula-mula cukup ceria dan tak sabar ni. Tadi Abang Akmal menari dengan cikgu tu, apa mata pelajaran dia? Hari ini di dalam Prasekolah, kita akan belajar di dalam mata pelajaran kreativiti dan estetika. Dan saya pasti anda pun dah tahu dah kan siapakah gurunya. Tak lain tak bukan, ini dia, Cikgu Afandi. Cikgu, apa khabar? Hai. Dah sampai kampung dah? Alhamdulillah. Dah sampai kampung dah. Gembira dah ni. Batu datang ni berseri-seri muka, cikgu. Tapi sebelum kita nak belajar bersama dengan Cikgu Afandi, saya juga ingin memperkenalkan jurubahasa isyarat kita. Ini dia, Cikgu Sharifah. Apa khabar, Cikgu Sharifah? Sihat? Alhamdulillah. Baik, cikgu. Sebenarnya, di dalam kreativiti dan estetika ni, adakah kita belajar menari-menari semua ni, cikgu? Ramai murid-murid nak tahu ni, Cikgu Afandi. Betul. Sebenarnya dalam kreativiti dan estetika ni, sebenarnya ianya adalah gabungan antara pergerakan lokomotor, pergerakan bukan lokomotor dan macam-macam lagi. Sebab kreativiti estetika ni bukan sahaja tertakluk pada seni visual ataupun seni suara, drama. Dia juga termasuk dengan kita menari itulah. Itu yang kita menari bebas tu tadi. Seronok pula saya ni, cikgu. Jadi tak cakap banyak. Jomlah kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Afandi. Cikgu, jom. Betul. Okay. Jom, Akmal. Okay. Ke mana? Sini ke? Ya, betul. Ke sini saja. Okey. Kita nak cuba pergerakan yang pertama, iaitu pergerakan bebas. Boleh tak kalau cikgu tanya Akmal, bila Akmal dengar pergerakan bebas? Akmal rasa pergerakan macam mana? Yang dikatakan sebagai pergerakan bebas. Soalan itu cukup berbahaya kepada saya, cikgu. Tapi kalau pergerakan bebas, saya rasa macam inilah, cikgu. Betul. Okey, sebenarnya apa yang dikatakan sebagai pergerakan bebas ialah pergerakan yang tidak ada peraturan-peraturan tertentu. Bermakna kita kalau kita nak guna tangan ke kiri boleh, tangan ke kanan, ke atas, ke bawah. Ataupun mungkin kita nak gunakan bahu kita pun boleh. Kita nak gunakan kaki kita pun boleh. Kita nak berpusing pun tak ada masalah, Akmal. Nak melompat pun boleh. Kita nak melompat pun tak ada masalah. Itu yang dinamakan sebagai pergerakan bebas. Cikgu tak ada suruh awak, awak kena pergi ke kanan, pergi ke kiri, ke atas, terbang, tak ada. Itu yang kita namakan sebagai pergerakan bebas. Tapi dengan diiringi muzik. Jadi cikgu ada satu lagu yang untuk kita cuba. Okey. Okey, tapi sebelum tu cikgu tunjuk dulu. Akmal tengok. Boleh tak? Okey. Alright, jom. Kita Akmal tengok betul lah ni. Tadi sini cikgu nak suruh Akmal buat. Ini pergerakan bebas yang kita buatlah nanti kejap lagi. Alamak. Okey. Sedia. Satu, dua, mula. Okey.
Ram sam sam, ram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam, ram sam sam, ram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam, ada fi, guli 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 guli, ram sam sam, ara fi, guli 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 guli, ram sam sam. Wah, cikgu, music dia memang manual ke? Ya, cikgu memang buat manual dulu. Sebelum kita ikut guna muzik, supaya dia perlahan sikit lah. Sebab aku kan baru belajar. Jadi cikgu tunjukkan dahulu. Boleh. Jadi cuba aku tengok tadi pergerakan guna apa yang cikgu gunakan tadi? Tangan. Okey, cikgu guna tangan. Ada kaki juga. Okey, kita tepuk kaki. Kemudian, ada badan juga. Ada badan juga sebab kita bergerak membungkuk sedikit tadi kan. Ada kepala juga. Ya, betul. Satu badan lah cikgu. Ya, jadi aku bang, jom kita cuba. Boleh. Okey, pergerakan yang pertamanya ialah kita ambilkan telapak tangan kita. Okey, ini bebas tapi... Okay. Yalah cikgu ajar dululah nanti Akmal akan buat okey. Okay. Alright, kita akan tepuk kita punya peha ni kan. Okey, kita tepuk ram sam sam ram sam sam. Bila ram sam sam je kita cuba tepuk ni. Kita cuba ikut. Lepas tu guli-guli kita pusinglah. Kita cuba pusing macam tu boleh? Boleh cikgu. Lepas tu Arafi kita buat macam nak tertidur cerita. Gitu boleh. Boleh cikgu. Alright, jom kita cuba guna muzik sekarang. Alright, music. Cuba ikut music eh. Okay, ready. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, aram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, aram sam sam, arafi arafi, guli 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 guli, aram sam sam, arafi arafi, guli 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 guli, aram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, aram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, aram sam sam, arafi arafi, guli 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 guli, aram sam sam, arafi arafi, guli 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 guli, aram sam sam. Wah, cikgu, lutut saya dah tercabut, cikgu. Itu hanya contoh sahaja. Sebab tadi aku nak tanya cikgu kan, macam mana nak belajarkan pergerakan-pergerakan bebas? Yeah. Itu adalah hanya contoh sahaja. Kalau gunakan lagu yang sama tapi pergerakan beza pun tak ada masalah. Contohnya aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam. Pun boleh. Tak ada masalah. Itu hanya sekadar contoh saja, Akmal. Ya, cikgu. Penat juga. Baru sikit kita akan teruskan. Ya, cikgu. Nanti. Okey. Baik. Kita betul-betul tercungap-cungap ni cikgu. Betul. Kita nak berhenti rehat dulu. Kepada murid-murid semua, kalau nak belajar lagi menari bersama-sama dengan Cikgu Afandi, semuanya selepas ini dalam prasekolah. Aram sam sam, aram sam sam, al guli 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 guli, ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam. KPM. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, aram sam sam sam. Masih lagi menyaksikan prasekolah bersama dengan saya Abang Akmal Nazri dan juga Cikgu Afandi. Aram sam sam, aram sam sam. Okey, Cikgu, kali ini pula Cikgu nak kongsikan apa dengan murid Cikgu? Kali ini kita nak melaksanakan satu permainan. Kita nak mainkan satu permainan yang sangat-sangat menarik. Okay. Yang dia ada selitkan unsur pergerakan bebas. Jadi, murid-murid dekat rumah sana pun boleh main sama-sama dengan cikgu dan juga cikgu Akmal. Tak ada masalah. Alhamdulillah. Terima kasih bagi saya cikgu. Okey. Jadi cikgu, macam mana dia punya syarat-syarat bagi permainan ini? Cikgu Afandi.
Fandi. Okey, cara dia sangat mudah. Okey, cikgu dan Akmal akan abang Akmal akan berada di sini. Okey, contohnya lah, cikgu bagi contoh. Okey. Okay. Alright, cikgu akan bergerak ke sini. Kita pergi sekali lah cikgu. Kita pergi sekali. Jom, kita pergi sekali. Kita terangkan lah. Kita sambil tu kita terangkan. Okey, di mana cikgu dan pemain lah sebenarnya pemain berada di sini dan di hujung sebelah sana kita ada macam rumah. Kita nak balik kampung tadi kan? Ya. Jadi macam ada rumah-rumah dia lah. Dan dia ada warna. Warna hijau, warna biru, warna merah dan juga warna kuning. Kenapa pula nak kena ada warna kan? Kita kampung ada satu je. Ya, sebab kita akan cabut. Kita ada empat sampul kat situ. Akmal, cuba Akmal tunjukkan. Okey, boleh saya ambil cikgu? Ada empat sampul yang mewakili empat warna. Ada empat warna. Bila kita buka, kita tengok warna apa. Sebagai contoh, kita keluarkan dia warna merah. Jadi, kita perlu pergi ke rumah warna merah. Ke gelung yang berwarna merah. Jadi, kita... Tapi kita tak bolehlah jalan melenggang-lenggang saja. Pergi dekat gelung tu. Okey. Kita kena menari bebas. Menari tu dekat sini ke atau sambil nak ke sana? Kita perlu menari bergerak bila muzik berbunyi saja. Okey, kita akan bergerak bebas, bila muzik berhenti. Okey, bila muzik tu stop, kita perlu cepat-cepat pulang ke rumah. Tapi kalau macam bunyi stop, kita macam belum tak jumpa rumah. Kalah lah. Cikgu, saya ada satu soalan. Cikgu pasti yakin nak main benda ni dengan saya? Tak apa, boleh. Cikgu yakin. Okey. Baik, saya pun pasti benar-benar dah faham macam mana cara-cara permainan dia. Jadi cikgu, kita cabut dulu. Alright. Okey, aku malah pilih. Saya pilih. Okey, saya pilih yang tengah-tengah ni cikgu. Warna ni warna apa? Kita tak tahu cikgu. Okey, saya letak sini dulu cikgu. Okey. Jom kita tengok sama-sama warna apakah yang ada di dalam sampul surat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dah nampak dah tu. Warna apa? Sap. Biru. Biru. So kita perlu pergi ke gelung warna biru. Okey, jadi ni saya boleh letak cikgu? Boleh letak. Okey, kita bersedialah. Jadi rumah biru yang kita ataupun saya mahupun cikgu kena masuk dalam gelung itu, betul? Betul. Kita perlu bergerak, bukan bergerak biasa je, bukan berjalan, kita perlu menari ya. Okey. Baik. Jadi tunggu apa lagi? Kita mulakan muzik. Cikgu sampai dulu, jadi saya lah pemenangnya. Begitulah permainan dia. Okey. Apa kita test kan? Kita cuba. Cikgu, kan ada orang kata hero kalah dulu. Boleh, tak ada masalah. Jadi bila kita dah sampai dulu, cikgu dapatlah satu bintang. Jadi cikgu letakkan dalam bintang. Okey, saya tambahkan untuk cikgu. Boleh. Okey, Akmal akan tampalkan bintang. Jadi jom kita cuba lagi. Untuk cikgu. Alright. Bye. Sebenarnya permainan ni sangat-sangat mudah dilaksanakan. Kita boleh main bersama-sama dengan ibu bapa kita, dengan adik-beradik kita, kawan-kawan kan. Daripada kita membuang masa tidak membuat apa-apa dekat rumah, kita boleh laksanakan permainan ni. Sebab apa? Permainan ni juga menggunakan seluruh anggota tubuh badan kita. Kita akan bergerak kan lokomotor. Lokomotor kita bergerak, dia akan menyihatkan tubuh badan kita. Dia memberikan kesan yang positif, impak yang positif kepada tubuh badan dan diri kita. Okey, baik cikgu cabut yang seterusnya cikgu. Cikgu cikgu ambil. Sup. Alright. Okey, jom kita lihat warna apa. Kuning, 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 kuning. Warna kuning. Kuning. Jadi kita perlu pergi ke gelong berwarna kuning. Kuning. Cikgu, kita sepatutnya kena menari kat sini bukan sambil berjalan kan? Sambil. Sambil. Sambil boleh ataupun kita nak menari kat sini pun tak ada masalah. Okey. Tak ada masalah. Baik cikgu. Mari kita mulakan. Okay, kita perlu bersenam sedikit warna kuning ya. Cikgu jauh sikit dekat sana cikgu. Okey, baik saya ke sini sikit. Ada seorang kawan namanya Amin. Dia juga berkawan namanya Muntu. Kami berkawan baik sama sedarja.
Yeay! Bagi tepukan untuk Abang Atman. Yeay! Permainan ini cukup adil. Okey, jadi Akmal dia dah sampai dulu. Jadi kita bagi satu bintang pada Akmal. Cikgu bagilah satu bintang kan. Terima kasih, cikgu. Okey. Nak cuba lagi tak? Nak lah, cikgu. Saya dah ada satu bintang. Cikgu satu bintang. Abang Akmal ada satu bintang. Betul. Apa kata kita buat cuba lagi lihat. Satu. Kita cuba lagi sekali. Kita tengok. Boleh kita, okay. Boleh saya kasih ada, cikgu? Okey, jom. Cikgu, inilah langkah pemenang, cikgu. Ya. Seronok kan? Murid-murid kat rumah sana, jom kita sama-sama buat. Yeah. Okey, bila murid dengar lagu, kita gerak sama-sama dekat rumah. Mm-hmm. And then bila music tu berhenti, kita cepat-cepat lari ke satu tempat. Okey? Saya pilih pula. Okey, boleh. Okey, saya ambil yang ni, cikgu. Cikgu tengok agak-agak warna apa, cikgu? Warna. Tada! Hijau! Hijau! Hijau. Right. Okey, baik. Kita perlu ke? Pergi ke gelang hijau. Saya ke depan, cikgu. Hijau. Cikgu ke belakang. Dia tak boleh tukar-tukar tempat. Kita sama-sama, okey? Jadi, kita mulakan muzik! Okey, bagi tepuk tangan Abang Akmal. Itulah dia permainan yang telah kita laksanakan, Akmal. Oh, maksudnya cikgu, kalau sampul tu warna hijau, kita pun kena masuk gelombang berwarna hijau. Jangan tiba-tiba kita masuk dekat gelombang biru. Ini pun salah satu membantu kita punya fokus. Betul, cikgu? Betul, betul. Seronok tak, Akmal, main permainan ni? Saya lagi seronok kalau cikgu dapat tolongkan lekatkan satu bintang untuk juara. Cikgu hampir terlupa. Jadi cikgu tampalkan satu bintang untuk Abang Akmal. Dapatlah dua bintang. Cikgu pasti murid-murid kat rumah sana pun mesti pun ada yang menang juga tu. Betul, cikgu. Jadi kita tahniah untuk ucap tahniah untuk diri sendiri. Iya, terbaiklah cikgu. Yang mana permainan ini cukup adil kan cikgu? Betul. Iya. Baik, tapi kan cikgu, saya macam tertanya-tanya lah kan. Apa sebenarnya kepentingan yang kita boleh dapat daripada permainan ini juga cikgu Afandi? Macam-macam lagi. Tadi cikgu dah sebut juga dia boleh menyihatkan tubuh badan kita, memberi kecergasan minda, lebih cergaslah. Okay. Dalam pada masa yang sama, kita juga boleh mengeratkan hubungan silaturahim kita dengan rakan-rakan kita. Betul juga cikgu kan. Tadi kalau tak cikgu nak gaduh-gaduh tapi bila kita main sama-sama dah kita dah kenal Akmal lah. Macam tu kita merapatkan lagi, kita kawanlah sama-sama, kita boleh gaduh-gaduh. Betul tu. Okeylah, kita berdiri rehat kepada anda semua. Jangan ke mana, selepas ini kita akan kembali lagi dalam Prasekolah. Cikgu, muzik dah berhenti. Kita kena pergi ke warna biru cikgu. Cepat cikgu. TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Prasekolah bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga Cikgu Afandi. Cikgu, tadi kan saya dah menang. Baik. Yang ni permainan apa pula yang kita nak bagi saya menang lagi, cikgu? Okey, baiklah. Kali ni kita dah tak ada permainan, Akmal. Oh, okey. Okey, tapi benda ni menarik juga. Kita akan laksanakan pergerakan juga, tapi pergerakan yang berbeza. Di mana tadi kita melaksanakan pergerakan bebas. Betul. Maknanya tak ada peraturan lah. Maknanya macam kita dah bergerak guna tangan, guna apa-apa saja. Tetapi kali ini kita nak cuba pergerakan mengikut lirik, berdasarkan lirik. Jadi dalam lagu kan ada orang sebutan-sebutan tu kan? Betul. Contohnya kalau dia kata awan. Jadi kita nak buat
Macam mana bentuk awan? Adakah macam ni awan? Oh. Atau macam ni awan? Adakah ini awan? Itu hujan. Kan? Jadi itulah yang dimasukkan sebagai pergerakan mengikut lirik. Wah, jadi lagu apa yang kita akan bergerak mengikut lirik ni, cikgu? Oleh kerana tadi Akmal dah menang pertandingan, dah menang permainan, jadi dengan rasa gembiranya, kita akan menari. Kita akan melakukan pergerakan mengikut lirik berdasarkan lagu yang bertajuk Kalau Rasa Gembira. Ya, jadi apa lagi? Mari kita mulakan. 3, 2, 1. Jom sama-sama. Kita dengar tuntutan yang memulai. Okey. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, angguk-angguk. Kalau rasa gembira, angguk-angguk. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, angguk-angguk. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Pusing! Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, pusing-pusing. Pusing! Pening kepala. Cikgu. Ya. Cikgu. Betul lah cikgu. Untuk latihan kali ini kan, kita kena peka dengan apa yang diperkatakan oleh lagu tu cikgu. Betul. Kalau kita tepuk tangan, janganlah kita bagi hentak kaki cikgu. Betul. Kalau hentak kaki, janganlah hentak kepala pula. Maksudnya janganlah hentak angguk-angguk pula cikgu kan. Nah, nanti kan dah salah daripada kita punya tu cikgu apa? Betul. Format yang kita belajar tu. Sebab tu bila lagu tu bila rasa gembira, kita kenalah buat dengan perasaan gembira. Kalau kita buat dengan macam sedih, rasa gembira. Maknanya tak gembira. Jadi bila kita buat, kita kena buat dengan muka. Muka ni pun sebenarnya satu pergerakan. Ekspresi muka ni juga satu pergerakan. Kita macam sedih. Aku bergerak. Macam mana sedih cikgu? Ekspresi muka macam kalau gembira? Kalau gembira? Kalau terkejut? Takut? Macam cikgu boleh berlakon. Itu adalah contoh-contoh ekspresi. Ini juga merupakan satu pergerakan. Oi. Tapi pergerakan muka. Yang ni yang tadi kita belajar adalah pergerakan mengikut muzik. Okay. Mengikut lirik. Tadi lirik apa yang disebut Akmal? Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Tapi boleh tak kalau cikgu nak tepuk tangan, cikgu tak nak tepuk tangan macam ni? Cikgu nak tepuk tangan. Boleh juga cikgu. Boleh juga tak? Masih lagi definisi yang sama, iaitu tepuk tangan. Betul. Cuma pada aras yang berbeza. Biasanya kita akan tepuk pada aras yang mudah macam ni kan. Kita boleh juga kita variasikan, kita kreatifkan dia. Kita angkat sikit tangan ke kiri, kita tepuk ke kanan pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu apa lagi Akmal tadi? Lepas dah tepuk tangan, hentak kaki. Hentak kaki. Okey. Tadi cikgu tengok Akmal dia hentak sebelah. Sebab dalam lirik dia kata kalau rasa gembira hentak kaki. Dia cuma sebut hentak kaki saja. Dia tak ada sebut hentak dua kaki ataupun hentak-hentak dekat tak tepi ada. Tepi dinding apa, dinding apa tak ada. Jadi boleh hentak kaki, hentak. Kalau cikgu buat tadi, cikgu buat hentak kaki. Kalau Akmal buat macam mana tadi? Macam ni cikgu. Macam tu. Nampak. Ini contoh penari-penari profesional. Ya, saya penari kebudayaan. Ya, betul. Jadi tak ada masalah. Itu mengikut kreativiti kita. Lepas tu apa lagi tadi Akmal? Lepas dah hentak kaki, dia minta kita pusing-pusing. Pusing, angguk kepala dulu. Angguk-angguk. Angguk-angguk kan? Kita anggukkan kepala. Boleh tak kalau cikgu nak macam angguk ke depan? Yang tadi kita buat angguk-angguk gitu kan? Boleh tak cikgu nak buat angguk-angguk? Boleh juga cikgu. Kan kita nak angguk ke kiri atau angguk ke kanan. Angguk ke kiri dan ke kanan pun boleh. Itu salah satu kreativiti kita. Dan last sekali yang terakhir ialah baru pusing-pusing. Pusing-pusing. Boleh nak pusingkan apa?
Pusingkan satu badan kita. Pusingkan satu badan macam cikgu buat tadi tak ada masalah. Kalau nak pusingkan tangan pun boleh, tak ada masalah. Dia masih lagi pusing, betul tak? Kita nak pusing kepala kita pun tak ada masalah. Dia masih lagi pusing-pusing. Tapi cikgu, kalau saya nak tambah sikit boleh cikgu? Boleh. Yang penting jangan sampai mencederakan diri anda. Kalau dia minta angguk-angguk tu janganlah. Buat je biasa-biasa. Nanti kalau dah cedera, siapa yang susah, diri sendiri juga yang susah. Betul tak cikgu? Betul. Tu pesanan yang sangat-sangat penting. Bila kita nak laksanakan aktiviti yang memerlukan pergerakan, pergerakan fizikal, kita kena pastikan kawasan kita tu macam selamat. Tak ada barang-barang tajam. Jangan menari dekat tepi-tepi jalan yang sangat sibuk. Bahaya. Sebab bila kita menari, mungkin kita tak sedar ada kenderaan yang sedang lalu-lalang. Jadi kita pastikan kita menari ke tempat yang selamat. Okey, baik cikgu. Saya rasa banyak dah saya belajar hari ini sebab saya dah menang. Jadi apa yang cikgu boleh rumuskan tentang pelajaran kita kali ini? Silakan cikgu. Okey, baiklah. Kita dah belajar, kita dah mengetahui mengenai pergerakan bebas yang boleh dilaksanakan mengikut tempo lagu. Betul. Mengikut pelbagai lagu. Dan kita juga ada belajar pergerakan mengikut lirik. Dan kita ketahui juga ada macam-macam, ada banyak kesan-kesan yang baik. Okey, kelebihan-kelebihan apabila kita melaksanakan aktiviti fizikal daripada hujung rambut hingga ke hujung kaki, kelebihan dia. Betul. Dia juga dapat mengeratkan hubungan silaturahim bersama-sama dengan ahli keluarga dan rakan-rakan. Jadi, laksanakanlah aktiviti fizikal dekat rumah sana. Okey, murid-murid? Itu dah pesanan penaja daripada Cikgu Afandi. Terima kasih banyak kepada Cikgu dan saya minta maaf kalau ada salah dan silap. Yelah, kadang-kadang bila kita seronok sangat pun kadang boleh lupa diri, betul tak Cikgu? Betul. Dan tak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Sharifah. Baik, kita akan jumpa lagi murid-murid di slot seterusnya dalam Prasekolah. Saya Akmal Nazir dan kita tinggalkan dengan satu persembahan cukup istimewa daripada kami berdua dengan satu tarian bebas Cikgu. Ya, betul. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Bersama kawan, lompat ke kiri, lompat ke kanan, pusingkan badan, tepuk di atas, tepuk di bawah, kecilkan badan, lompat tinggi sampai ke awan. Lompat ke kiri, lompat ke kanan, pusingkan badan, tepuk di atas, tepuk di bawah, kecilkan badan.